Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala amri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Alhamdulillah, apa kabar udah penonton yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Didoakan mudah-mudahan kita ni sehat ceria pada siang pagi untuk meluangkan masa kita ni bekerja sebagaimana biasa. Mungkin orang yang sudah pension, orang sudah boleh rehat. Tetapi kerehatan itu mungkin ada aktiviti-aktiviti yang dibuat. Tapi kita ni sebagai pegawai dan kajian kerajaan, setiap pagi dan petang, kita ni masih untuk melanjutkan pekerjaan sesuai dengan yang diamanahkan oleh Allah dan oleh kerajaan kepada kita ni. Para penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Masa adalah pahala. Bagaimana menjadikan masa itu pahala? Waktu itu menjadi pahala. Jangan kita terbalikkan. Masa adalah dosa. Masa adalah pahala. Waktu itu untuk mengaut keuntungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, jadikan masa itu pahala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Demi masa. Innal insana lafi khusr. Sesungguhnya manusia dalam keadaan kerugian. Kita ni rugi. Kecuali yang pertama yang tidak rugi siapa? Illalladzina amanu, orang yang beriman. Kata ini orang beriman. Alhamdulillah, penduduk di negara kata ini barangkali berapa peratus orang beriman, orang Islam, orang Muslim. Ya. Wa amilus shalihat. Tidak rugi. Orang-orang yang beribadah kepada Allah. Jadi dalam ibadah ini kita lihat skupnya, ruang lingkup ibadah itu adalah luas, mencakup segala-galanya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Apa firman Allah ini? Tidak kujadikan jin dan manusia. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak kujadikan jin dan manusia kecuali untuk beribadah. Dalam ayat yang tadi, wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasau bil haqq wa tawasau bis sabr. Dari ibadah ini, tuan-tuan dan puan-puan, bila kita ni orang yang Islam, ada ibadah pokok, ibadah wajib, ada yang ibadah sunat. Ada ibadah harus, ada ibadah yang makruh. Bila kita buat ibadah seperti ini jadi makruh. Ada yang tidak boleh buat ibadat pada waktu ini jadi haram. Jadi bagaimana kita ni menilai ruang lingkup ibadah kita dalam hal kita ni sebagai pegawai dan kaki tangan kerajaan pada setiap hari. Masa adalah pahala. Apa sebagai contoh? Pahala yang diberikan ganjaran oleh Allah Subhanahu wa taala bukan kita lihat daripada ibadah khusus, sembahyang, puasa, zakat, haji, iman yang pertama, mengucap dua kalimah syahadah, sembahyang, puasa, zakat, haji. Ini adalah rukun Islam. Pokok 5 ini dapat pahala daripada Allah Subhanahu wa taala karena itu kewajiban. Tetapi di samping kewajiban ada kewajiban kita sebagai kita sebagai ibu bapa mesti ada penghasilan untuk membiayai hidup anak, isteri dan keluarga kata ni, di bawah tanggungan kata ni. Mungkin indung bapa kata ni. Jadi bagaimana menilai supaya kerja kita sebagai dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala ganjaran pahala. Sebagaimana tajuk yang awal sekali adalah niat kita kena ikhlas dan semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala. Setiap amal ibadah yang kita dibuat mesti direstui dengan oleh Allah, diridai oleh Allah, baru dapat pahala. Jadi pahala bagaimana? Kita sebagai bekerja, bila dalam hati kita sudah ada niat ikhlas, ikhlas ini, misalnya contoh kita berikan seseorang, kita berikan barang kepada seseorang, apa ikhlas? Memberikan kepada seseorang sesuatu tanpa mengharapkan balasan. Bekerja dalam hal kata ni, sudah menyiapkan kontrak dengan kerajaan. Masa kita ni mula apply kerja sudah ditulis. Waktu kerja 7.45 sampai 12.15. Lepas tu masuk 1.30 sampai 4.30. Mungkin, bukan lagi mungkin. Memang kata ni seorang yang alpa. Manusia ni
tentu alpa. Mungkin kesibukan mengantar anak lambat kita datang pejabat. Ada masa-masa yang apa namanya termasuk waktu dalam bekerja itu. Jadi kita sebagai manusia biasa berikan suatu masa yang lebih perkhidmatan kata ni kepada kerajaan dengan keinsafan dan kesedaran daripada diri kata ni sendiri. Oh aku kurang bila kita ni orang yang mungkin division 3, 4, 5 yang boleh mengklaim off pada hari mungkin dia tidak klaim. Mungkin dia bekerja lebih masa, dia tidak hitung. Jangan kata ni menghitung-hitung masa. Bila kata ni menghitung-hitung masa dalam bekerja, kita ni balikkan semula lembaran hari-hari yang kita lalui. Pukul berapa kita datang, pukul berapa kita balik. Jangan menghitung masa, biar terlebih, jangan berkurang. Berapa banyak khidmat kita kepada kerajaan, berapa banyak kerajaan memberikan pulangan kepada kata ni. Kalau di akhirat, setiap amal yang kita ni buat dapat pahala. Kalau di dunia, setiap amal yang kita buat dapat ganjaran. Kita buat kerajaan habis bulan bayar gaji. Tetapi khidmat yang melebihi daripada masa yang kita dilakukan, bukan saja mungkin orang mendapat elon lebih dan sebagainya, tetapi mendapat pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan terlampau dipikirkan, dihitung-hitungkan. Kadang-kadang bos ni menyuruh, tolong buat kerja ni, 4:30 sudah bos. Ya, kadang-kadang fix benar-benar 4:30, tutup buku, jalan. Bukan seperti itu. Ikut masa dan keadaan, ikut keutamaan. Mungkin ada sesuatu perkara besok, ada majlis apa. Mungkin pukul 6 kita baru balik di pejabat. Jangan dikira masa itu menjadi pahala ganjaran di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau itu dapat kita ni amalkan, yang tadi tuan-tuan, orang yang rugi masanya adalah orang yang tidak beriman. Yang kedua, kalau dia beriman tidak rugi. Yang kedua, orang mu'amilus salih, orang berbuat amal salih. Berbuat amal salih yang pokok itu macam salat, puasa, zakat, haji dan sebagainya, itu pokok. Tetapi kadang-kadang dalam kita ni suasana di pejabat ada dua kewajiban. Waktu semayang kan habis, kerja belum habis, mana kita buat? Maka setengah orang, ini waktu pejabat juga, sembahyang wajib, meeting wajib juga, sembahyang wajib, kerja wajib. Bila berjumpa di antara dua kewajiban, tengok keutamaannya. Seandainya boleh ditunda perkara itu, tunda untuk kita ni melakukan solat menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita ni sentiasa menyembah Allah, Allah Taala membereskan kita ni punya urusan, meluruskan kita ni punya urusan, menyempurnakan kita ni punya masalah. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, yang biasa kata ni dikatakan ayat 1000 dinar. Ayat 1000 dinar ini kalau kita lihat benar-benar ayat 1000 dinar ini memberi peluang kepada kata ni, kalau kita ni lihat dalam ayat 1000 dinar ini memberi peluang kepada kata ni. Kenapa? Karena Allah Subhanahu Wa Taala membuka jalan. Wa may yattaqillah, barang siapa yang bertakwa kepada Allah, yaj'al lahu makhraja, dibuka jalan. Mungkin kita meeting itu boleh diberhentikan. Lain dengan meeting anda boleh berhenti, mesti manual. Itu ada dispensasi, ada dua kewajiban. Kalau kata ni meeting itu boleh dihentikan ataupun kerja itu boleh tinggalkan, nanti kita sambung balik, apa salahnya? Bila waktu salat kita tinggalkan untuk sementara ataupun diskor rehat 10 menit untuk memberikan waktu menunaikan menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Ingat, may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Allah akan memberi rezeki dengan tidak terduga-duga. Dengan beriman, bertakwa, menjaga wa amilus salihah, menjaga perintah Allah, Allah Taala memberikan kemakmuran dalam negara. Allah Taala membereskan segala urusan-urusan dunia kita. Dalam fadilat sembahyang sunat Isra saja. Fadilat sembahyang sunat Isra. Sunat Isra ini dilakukan dalam masa selepas syuruk, selepas keluar matahari. 15 menit ataupun 10 menit selepas keluar matahari, kita ada disunatkan oleh Nabi kita ni sembahyang sunat Isra. Kita sembahyang 2 rakaat. Sahaja aku sembahyang sunat Isra 2 karena Allah. Fadilat dan kelebihan daripada sunat Isra ini 2 rakaat. Kalau kita buat 4, 2 kali salam. Yang pertama, sunat Isra ini boleh memberikan kepada kita ni, Allah Ta'ala akan membereskan urusan dunia kita pada hari itu.
Dibereskan urusan dunia. Apa urusan dunia kita? Dibereskan. Itu dengan sunnah Isra. Yang kedua, Allah Subhanahu wa taala makbulkan hajat kita. Apa hajat kita? Allah selesaikan pada hari itu. Sembahyang duha, begitu juga banyak ada hadis yang kita melihat. Siapa sembahyang duha 12 rakaat, sembahyang duha 2 rakaat, 4 rakaat. Matlamat, ujung-ujungnya Allah SWT, jangan tinggalkan Nabi sembahyang duha, karena duha itu membawa rezeki, ya. Bukan kerja kita. Jadi dalam masa mungkin pukul 9, 9 ke 10, ada masa untuk minum 15 ke 20 menit, ambil masa. Atau orang yang awal datang sembahyang duha, semua itu akan menjadi keberkatan dalam perkhidmatan awam. Tuan-tuan dan puan-puan, udah penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di samping wa'amilus shalihat itu, jaga jangan terlalu berkira dengan masa kita ini bekerja, yang lebih adalah pahala. Kita ini berkira nih, kalau yang lebih duit mau tu nih. Tambah masa 1 jam bayar berapa? 50, mau kata nih. Lebih masa 2 jam bayar berapa? 150, mau kata nih. Tapi bagi orang yang ikhlas semata-mata berkhidmat karena Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan beri ganjaran yang lebih di akhirat. Kalau kita buat kebaikan saja, man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Buat kebajikan ditambahkan 10. Jadi mari, wa amilus shalihat itu, sembahyang itu memang sudah wajib. Kerja kita wajib. Jangan terlalu menghitung masa kerja. Lebih kita ni kerjakan bukan dapat duit tuan-tuan ya, tapi dapat pahala. Dapat duit alhamdulillah, terima juga. Kalau dua-dua dapat, alhamdulillah, duit dapat, pahala dapat. Tapi kalau kita tidak ikhlas, duit dapat, pahala tak dapat. Kita mau walaupun duit tak dapat, tapi pahala ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala demi agama, bangsa dan negara. Sebagai kesimpulan, siapa yang berkhidmat berjuang demi agama, bangsa dan negara, maka dapat ganjaran pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Setakat ini sahaja yang dapat sampaikan pada kali ini. Insyaallah kita akan bertemu di seri berikutnya ataupun di tajuk yang lain di lain kesempatan. Amin ya rabbal alamin. Segala kesilapan dan kekurangan saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.